tengok. Jadi tak ada sama punya makanan ni, tak ada sama. Mungkin kalau sini, kalau sini macam negeri macam Arab apa-apa kan, balik negeri dia tak sama juga. Jadi datang sini dia okay, saya berada di Budapest bersama rakyat Malaysia. Kalau boleh lihat di depan saya, rakyat-rakyat Malaysia, pelajar-pelajar Malaysia yang berada di Budapest. Ni rumah. Say hi. Hi. Jangan risau, semua nampak ni. Hi. Di kamera 360. Hi. Senyum. Ada ucapan selamat hari raya pada kawan-kawan di kampung? Selamat hari raya kepada mak saya di Kuala Lumpur. Raya tahun ni janganlah sedih, tak ada saya. Hari ni saya berada di Budapest bersama rakyat Malaysia. Ini student-student yang berada di Budapest. Ini orang kuat Budapest, Encik Irsyad. Dan saya bukan Fatima. Orang kuat dan student-student yang berada di Budapest. Ini orang sama, orang kuat Budapest. Yang malu. Dan bersama saya, kita ke dapur. Ini pun orang kuat juga ni. Ini pun orang besar. YB punya orang kuat. Angkat tangan. YB nak jadi YB Budapest boleh ? Setuju ? Ya, setuju. Mari kita masuk dapur kepada Puan Maznah. Dapur Puan Maznah. Ini saya. Dah. Nak meniagalah. Dia meniagalah ini. Dia meniagalah pula. Orang tanya sambal belacan kita sedap. Sambal belacan sedap. So Puan Maznah. Branding dia Maznah. Maznah. Banyak resepi. Kalau kita tengok, saya nak tunjuk sikit. Ini dia barang-barang keluaran Puan Maznah. Meat curry, dia ada seafood curry, dan dia ada duck soy, dia ada sambal curry. Dan dia senang masak ? Senang sangat. Dan segala juadah yang dimasak sebentar tadi memang lazat. Rasa orang kata resepi selera orang Malaysia, tweak international. Sedap. Sedap kan? Terima kasih. Terima kasih. Yeah. Ini dia rumah orang Melayu di Budapest. Dah sampai Vienna. Bahnsteig 14:26, Bahnsteig 3, S-Bahn nach Wien, Güdendorf, Planabfahrt 14:34, Bahnsteig 3, Regionalzug nach Macheck, Planabfahrt 14:35, Bahnsteig 5, A bis C, Intercity nach Kosice, Planabfahrt 14:37, Bahnsteig 10, C bis E. Misi utama, cari tiket kaunter nak beli tiket untuk pergi ke Prague. Walaupun baru sampai tapi tiket kena beli dulu sebab nak keluar lebih senang. Tak ada rush-rush nanti nak beli. So kita beli di kaunter lebih murah.
Dah aku take berhenti dah berapa hari dah. Kau asyik carry di bag. Bag pun kecil. Tiket ketak lah dalam bag. Oh, sejuk. Ini dia train station dia. Pukul 2:30 petang. Di Vienna. Train lagi mudah. Intercity. Attention. Tercapai hajat. Nak backpack. Kali kedua. Kali ketiga. Kali pertama dah buat tahun 90. Tambahan 2012. Kali ini kali ketiga. Ini ini dalam train dari kada Vienna ke Prague. Kalau tengok dia punya location kaki kanan tu, kalau tengok di luar itu dia. Train ni sesuai untuk 4 orang lah. Selesa untuk 4 orang. Dan juga dia sambil tu shoot di privacy ada lebih sikit. Kalau train kat luar tu tak ada privacy. Hari tu dah kena tegur. Baru bercakap dengan telefon pun dah kena tegur kan. So yang ini train Regio Jet daripada Vienna ke Prague, Czechoslovakia. So kalau travel dengan train ni, dia tak ada immigration, dia main jalan aja. Alright. Oh, jom berjalan keluar dari train di Prague. Hala keluar mencari ni train station Prague. Okay, ini adalah view daripada Trocadero. Kalau nak ambil gambar untuk view Eiffel Tower, Trocadero adalah lokasi yang paling menarik sebab dia di atas dan kita boleh ambil gambar Eiffel Tower dengan lebih cantik. Kita boleh tengok. View paling cantik Paris, Eiffel Tower. Okay, kita berjalan di kota Paris. Kalau tengok di hadapan sana adalah Eiffel Tower, di belakang adalah Trocadero. Perjalanan di kota Paris, kita pusing sikit. Itu dia Paris, baru nak nampak matahari. Kalau tidak daripada pagi tadi hujan. Itu dia Eiffel Tower, kota percintaan, lambang romantik. Oh, barulah nak nampak matahari. Kalau tidak tadi hujan. Right.